Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berikutnya kita akan bahas topik baru. Syaitan senantiasa berusaha agar anak cucu Adam, umat manusia, masuk neraka semuanya. Adakah dalilnya, Pak Ustaz? Ingat ya, sebelum Ustaz jawab ini. Pagi tadi Ustaz dikirim satu video. Seorang Habib cerita. Kalau mau rezeki itu lancar, pastikan jangan ada sampah dalam rumah yang diletak di luar. Sampah jangan dibuang berserakan dalam rumah. Adanya sampah, lebih-lebih lagi pada waktu petang, bertebaran, dia membuat rezeki jadi kurang. Begitu juga, jangan menyapu sampah pada waktu malam. Jangan ditumpuk sampah apabila sudah menyapu, ditumpuk tanpa dibuang. Semuanya itu adalah kata Nabi. Kata beliau, kata Nabi, itu menyebab rezeki kita sempit. Seorang jamaah kirim Ustaz dan minta Ustaz punya komen. Komen Ustaz. Ustaz Uday tidak setuju dengan statement Ustaz tersebut. Sebab semua yang diperkatakannya Nabi cakap, tapi tidak membawa satu dalil pun. Hanya gunakan akal. Ceramah-ceramah macam itu tak patut kita ikuti. Walaupun yang ceramah itu seorang Habib dari Indonesia. Islam agama dalil. Islam agama bukti. Islam agama Allah yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu kita perlu kepada dalil. Segala sesuatu anjuran dengan membawa fadilat ini dan itu tanpa membawa dalil, tolong abaikan saja. Walaupun yang bercakap itu seorang kiai, tuan guru, ulama, habib, walau. Sebab bila bercakap tentang fadilat sesuatu, dia menyangkut perkara ghaib. Apalagi menyebut Nabi yang cakap tanpa membawa hadisnya. Kalau bawa pun hadis, kita perlu tahu juga hadis itu sahih atau dhaif atau maudhu', palsu. Islam macam itu. Nah, sekarang Ustaz ingin katakan bahawa Iblis, ketua dari semua syaitan, syaitan itu tentera-tenteranya, senantiasa berusaha agar anak cucu Adam masuk neraka. Perkara ini boleh kita lihat pada surat Sad ayat 75 sampai 82. Panjang ayat ini. Ustaz bacakan secara ringkas terjemahannya saja. Setelah Allah Subhanahu wa taala suruh agar iblis sujud pada Adam, semuanya sujud kecuali iblis. Dia takabur, sombong. Oleh sebab itu dia termasuk orang kafir. Itu ayat 74. Lalu Allah Subhanahu wa taala bertanya, "Wahai iblis,
apa yang menghalang kamu sujud kepada Adam ketika aku suruh? Mengapa engkau enggan sujud kepada Adam yang aku cipta dengan kedua tanganku? Apakah engkau takabur? Atau engkau anggap engkau lebih tinggi? Iblis jawab. Ini ayat yang ke-76. Ana khairum minhu, aku lebih baik daripada dia. Kau cipta aku dari api, dia kau cipta daripada tanah. Bukankah api itu lebih tinggi, lebih mulia dari tanah? Lalu Allah SWT murka. Fakhruj. Oleh sebab itu, keluar kamu daripada syurga ini. Wa inna alaika la'nati ila yaumiddin. Engkau aku laknat, aku kutuk hingga hari kiamat. Terhadap kutukan Allah kepada iblis tersebut, iblis memohon dua perkara. Apa dua perkara itu? Jangan matikan aku, ya Allah. Kalau aku engkau telah laknat, jangan engkau matikan aku sehingga hari kiamat. Dan yang kedua, permohonan dan permintaan iblis, fa bi'izzatika la'u'yannahum ajma'in. Izinkan aku untuk menggoda anak cucu Adam semuanya. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Kecuali hamba-hambamu yang ikhlas di antara mereka. Okey. Kesimpulan yang dapat kita ambil dari dari sekian ayat ini, ayat 74 hingga 82. Pertama, iblis dikutuk dan dilaknat oleh Allah. Laknat maknanya dijauhkan dari rahmat Allah. Syurga adalah rahmat Allah. Iblis tidak akan masuk syurga. Dia mendapat laknat daripada Allah. Iblis minta dua perkara kepada Allah, dan kedua-duanya Allah kabulkan. Pertama, panjangkan umurku hingga kiamat. Sampai hari ini, iblis belum mati. Yang kedua, izinkan aku untuk menggoda anak cucu Adam semuanya, agar mereka masuk neraka bersamaku. Cuma iblis buat pengecualian. Kecuali hamba-Mu yang ikhlas. Ikhlas maknanya yang mempunyai tauhid yang tinggi. Murni tauhidnya. Itu ikhlas. Itu sebabnya kalimat tauhid, la ilaha illallah, dipanggil juga dengan kalimat ikhlas. La ilaha illallah. Itu sebabnya kandungan surat Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad. Murni tauhidnya. Surat Ikhlas yang kedua, qul ya ayyuhal kafirun. Murni tauhidnya. Atas dasar itu, berdasarkan ayat Al-Quran, dan kita wajib yakin semua yang Allah katakan adalah benar belaka. Bahawa manusia senantiasa diusahakan oleh iblis supaya cenderung dengan was-wasnya, godaannya. Apalagi kita tahu makna syaitan, ba'idun anil haq. Segala yang ingin menjauhkan kamu daripada kebenaran, itulah dia syaitan. Dan syaitan manusia adalah lebih berbahaya dari syaitan jin. Sebabnya pada ayat 82 Al-A'raf, Allah sebut, syayatinal insi wal jinni. Musuh para nabi atau musuh orang-orang beriman. Disebut dulu oleh Allah syaitan insan, baru kemudian syaitan jin. Kata ulama tafsir, itu memberi isyarat bahawa syaitan insan
lebih berbahaya daripada syaitan jin. Oleh sebab itu, supaya kita tidak sesat. Oleh sebab itu, supaya kita tidak disesatkan oleh syaitan dari jalan yang lurus. Pertama, kita mesti faham apa makna siratal mustaqim yang kita minta minima 17 kali dalam sehari. Jalan yang lurus itu adalah jalan nabi-nabi. Bagi kita tentu jalan Nabi Muhammad. Siddiqin, bagi kita tentu jalan Abu Bakar As-Siddiq. Syuhada, termasuk Umar, Osman dan Ali, Khulafaur Rashidin. Dan urutan yang keempatnya orang-orang saleh. Dan kita perlu beri prioriti, keutamaan di antara 4 golongan tadi. Nabi dulu, kemudian Khulafaur Rashidin, baru orang saleh. Sebagaimana perintah Nabi, ibda'u bima bada Allahu bikum, atau ibda' bima bada Allahu bi. Mulailah sebagaimana yang Allah telah mulai. Sebagaimana kita jelaskan semalam, 5 sifat orang yang bertakwa disebut oleh Allah lebih dahulu daripada sifat-sifat yang lain pada 5 ayat pertama surat Al-Baqarah. Kemudian kita juga kena tahu cara untuk terhindar daripada kesesatan yang diinginkan oleh iblis. Kita mesti balik pada Quran dan sunnah Nabi. Sebab Nabi bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Malik, "Taraktu fikum amrain in amsaktum bihima lan tadillu abada, Al-Quran wa sunnati." Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya, kamu tidak akan sesat abadi selama-lamanya. Yaitu panduan pertama Al-Quran, yang kedua hadis Nabi. Ikut pendapat ulama, ikut pendapat mazhab boleh. Bukan tak boleh, boleh. Ikut cakap kiai, tuan guru, habib, boleh. Bukan tak boleh. Apakah ceramah panjang? Apakah ceramah tazkirah 15 minit? Atau TikTok yang hanya 2-3 minit? Boleh. Cuma yang tak boleh, bila tak bawa dalil. TikTok 2-3 minit, cakap saja ini fadilat, ini fadilat, ini fadilat. Sebagaimana yang disampaikan oleh setengah asatizah, tuan guru, ustazah. Tak perlu Ustaz sebut satu nama, satu demi satu nama-nama mereka. Semua kita tahu. Tanpa membawa dalil. Sebagaimana yang Ustaz sebutkan tadi. Sampah yang tidak dibuang, menyapu pada waktu malam adalah penyebab rezeki itu menjadi kurang dan tidak diberkati. Tanpa membawa dalil. Tolong, jangan pakai seperti itu. Malah jangan share pada orang lain. Sekedar share kepada para ustaz, minta penjelasan, itu boleh. Tapi tidak ajak orang lain dengan cara macam itu, no. Sebab itu dakwah. Kalau perkara itu perkara yang bid'ah, sesat, tak pasal-pasal kita terima dosa-dosa jariah. Berterus-terusan sebanyak mana orang yang ikut kita punya WhatsApp yang kita kirim. Sekali lagi Ustaz ingin tegaskan, ikut mazhab, ikut tuan guru, ikut habib, ikut kiai, tidak salah. Sebagaimana Ustaz anjurkan supaya ikut udai. Yang diikut itu apa yang udai sampaikan berdasarkan dalil. Mana yang udai sampaikan tanpa dalil, tolong jangan ikut, jangan sebarkan. Kita cakap ikhlas. Islam bukan agama milik udai.
Islam agama milik Allah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu musuh yang paling utama umat manusia adalah iblis, adalah syaitan. Sebab mereka senantiasa ingin membawa manusia, anak cucu Adam, ke neraka. Kecuali orang yang ikhlas. Ikhlas maknanya orang yang tauhidnya mantap dan tinggi. Itu sebabnya Uday senantiasa mengaitkan ayat Quran dengan akidah. Malah sudah tulis buku Hakikat Dua Kalimat Syahadat. Tulis buku Akidah Ahlussunnah wal Jamaah sampai 3 jilid. Tulis kitab tafsir sampai 18 juzuk supaya kita faham apa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Mudah-mudahan ceramah singkat ini membuat kita semua menjadi sadar bahawa Islam bukan agama ikut-ikutan tapi agama ilmu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.